Bekas komando Paul Karpaya menceritakan pengalaman beliau tidak dapat bersama isterinya di saat melahirkan anak sulungnya demi tugas negara. Menceritakan pengorbanannya ketika digelar sebagai komando suatu zaman negara berhadapan dengan kegiatan komunis. Paul berkata, demi tugas pada negara yang ketika itu berhadapan ancaman komunis, beliau perlu fokus kepada amanah agar misinya berjaya. Saya risau dan kasihan pada isteri yang terpaksa melahirkan anak sulung kami tanpa saya di sisinya. Demikian antara pengalaman yang tidak mungkin dilupakan oleh Paul Karpaya, seorang bekas komando. Menurut Paul yang berasal dari Kampar, Perak, ketika isteri beliau mahu melahirkan anak sulung mereka pada tahun 1984, beliau yang ketika itu berada dalam 22 komando dan sedang menjalankan satu tugasan khas di Tapah. Saya berfikir, habislah, tidak tahu bila boleh jumpa anak dan isteri. Macam mana kalau jadi apa-apa dengan saya? Dalam masa yang sama, saya tahu sebagai anggota komando terlatih, tugas adalah lebih utama. Saya berdoa, semoga Tuhan selamatkan isteri dan anak saya, dan saya juga dapat melaksanakan tugasan dengan sempurna. Sebulan selepas isteri saya bersalin, baru saya dapat balik kampung di Kampar dan tengok mereka. Paul yang menyertai Angkatan Tentera Malaysia pada tahun 1973 sebelum ke-22 komando pada tahun 1976 berkata, antara operasi tidak boleh dilupakan dalam jejak dan menangani komunis adalah Ops Selamat Sawadee di sepadan Perak dan Thailand. Katanya semasa operasi itu yang turut melibatkan kerjasama dengan tentera Thailand pada tahun 1979, beliau baru 3 tahun menamatkan latihan asas komando di pusat latihan peperangan khusus di Kamp Sungai Udah, Melaka dengan berpangkat korporal. Semasa itu, kalau dapat arahan untuk operasi, semua belum mahu sertai sebab nak buktikan kebolehan. Duduk dalam kamp sahaja tak sedap, kami nak masuk hutan hapuskan komunis, katanya. Pencerita lebih lanjut mengenai Ops Selamat Sawadee, ayah kepada 4 orang anak itu berkata, beliau dan 4 yang lain dari 22 komando diarah membantu 21 komando yang berhadapan dengan serangan komunis. Semasa sampai, kami dimaklumkan ada kira-kira 50 orang komunis, tapi bila mereka tahu kami datang, sebab terdengar bunyi helikopter, mereka sudah lari ke kawasan negara jiran. Yang tinggal hanyalah tempat pertahanan mereka. Tugas mereka ini kacau kami. Setiap kali kami bergerak, mereka lepaskan tembakan dan seorang anggota terkena tembakan pada kaki. Kami cuba menjejak mereka, tetapi mereka ni cukup hebat dan pasang banyak jerangkak samar dan buat laluan khas untuk masuk ke sepadan Thailand. Bila telah masuk kawasan lain, maka kena minta pihak tertinggi untuk rundingan, katanya. Paul yang pencen pada tahun 1996 pada usia 42 tahun selepas 22 tahun berkhidmat berkata, semua pengalaman yang dilalui semasa berkhidmat sebagai komando adalah sesuatu yang tidak ternilai. Malah beret hijau yang dimiliki juga sangat berharga. Kalau kita hilang uniform tentera tidak apa lagi, tapi jangan hilang beret ini, kerana nak dapatkan yang bukannya mudah. Banyak yang perlu dilalui, katanya. Mengakhiri perbualan beliau dengan bernama, Paul menasihati orang ramai supaya tidak sesekali mengamalkan sikap perkauman kerana ia boleh memecah belahkan keamanan negara yang dinikmati hasil titik peluh dan darah prajurit. Pemikiran negatif perkauman jangan diadakan. Kalau perpaduan pecah belah, ia boleh menyebabkan Malaysia jadi kecoh. Kita semua mesti bersatu hati bersama sebagai rakyat Malaysia, katanya. Sekian, terima kasih.